بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكرا أشهد أن لا إله إلا الله ودولا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana dapat meneruskan agenda majlis ilmu di masjid di masjid kita yang diberkati oleh Allah ini pada hari 7 Muharram 1445 bersamaan dengan 25 Julai 2023 bermakna kita berada di awal tahun Hijri yang mengandungi banyak sejarah dan peristiwa yang kita akan bincangkan ini insya-Allah Para jemaah sekalian bila sebut Muharram Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu telah memilih bulan Muharram ini sebagai bulan pertama bagi kiraan takwim kalendar bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi dulu tak tak. Bila mari zaman Sayyidina Umar baru dia susun kalendar takwim. Maka Muharram ni kira bulan yang pertama Dulu orang bagi Bulan ni tiga kategori Yang pertama dia panggil Bulan Haji ha, nah, Ingat ni cerita ni orang, baru, orang pergi Haji pun ada balik ada tak balik lagi ni. Bulan Haji bermula daripada Syawal Zulqa'dah Sepuluh hari pertama Zulhijjah Itu dia panggil Ashurul Hajj bulan haji maksudnya bulan yang orang boleh berniat haji pada dia bulan orang boleh niat haji maknanya kalau 10 hari Zulhijjah tak niat lagi ada tahun tunggu haji tapi kita boleh niat awal contohnya lepas raya puasa kita pergi Mekah boleh dia niat haji jadi kita kena pakai ihram 2 bulan 10 hari rah. biasa rak Fatra ada haji ifrak berapa hari dulu Hai, dia kata dua minggu peletih ni dua bulan sepuluh hari ni ha. Fatra lah sekali ada lagi ada setengah masyarakat kita ni dia pakai kain tak ada tak, tak pernah berjahit pun boleh hidup ya tak ada masalah kita kena dua minggu tak berjahit ni rasa macam-macam dah dia punya punya perasaan pembahagian yang kedua dia panggil asyurul hurum bulan haram lain pula bulan haram dia mula daripada Zulqaedah Zulhijjah Muharram Rajab dia, dia putus satu tengah sebab apa nama dia bulan haram sebab tidak dibenarkan berperang pada bulan itu tak boleh perang dalam bulan haram maknanya bulan Zulqaedah ni orang nak pergi haji kalau dia duduk main duduk perang jalan tak aman macam mana nak pergi bulan Zulhijjah orang duduk sibuk buat haji kita duduk balas sama kita lah, bulan Muharram orang balik kita sini ya tak terasa para jemaah sekalian walaupun zaman kita hari ini untuk untuk tabung haji Malaysia lah yang lamanya 45 hari 46 hari ada yang pergi 35 ada yang pergi 20 hari orang pakai mahal-mahal ni sekejap dia pergi lagi mahal lagi cepat kita kalau kita mikir ngotok kita lagi lama lagi mahalnya tak setiap hari kena sewa hotel setiap hari kena bagi makan rupanya tidak haji ni makin pendek makin mahal yang dia panggil tarah VIP tak apalah kita VIP ke apa yang pentingnya kita nak jadi tetamu Allah jadi kenapa dia pisah selagi lagi boleh rajab duduk tengah itu hikmat sehingga kan orang jahiliah tidak membenarkan melakukan umrah pada bulan haji orang jahiliah dulu dia tak benar tak boleh siapa dia buat umrah dalam boleh haji min afjaril fujur dikira satu jenayah yang besar jenayah buat umrah dalam boleh haji sebab apa dia kata kalau lah boleh haji ni orang mari umrah sekali ingat umrah Kosonglah hotel dia lepas haji dia main bisnes juga dalam masalah jadi zaman jahiliah tu masalah bisnes haji ni sudah ada tidak kata zaman kita ada maknanya habis Jangan buat umrah dalam bulan haji dikira min afjaril fujur. Mari bulan lain, nak mari hak nak mari umrah boleh safar. Bulan sofar. Bula Rabi awal. Kemudian satu lagi bulan tengah-tengah tahun nama dia bulan Rajab sebab apa? Sebab bulan Rajab di tengah supaya tidak sunyi Mekah daripada orang mari, maka bulan Rajab satu lagi bulan haram yang tidak boleh berperang. Jadi orang mari bila tak perang dia pergi Mekah. Itu dia panggil susunan. Jadi para jemaah sekalian kita duduk setahun ni ada 12 bulan. Bulan qamari 12, bulan syamsi 12. Tapi cuba tuan-tuan dan para jemaah perhatikan beza di antara qamari dengan syamsi. Hak qamari dia berubah. Tahun ni kita haji wukuf pada bulan uh, Jun, Boleh tak? Bulan Jun kita wukuf. Panas tak mana? 46-47 darjah celsius panas tapi alhamdulillah jemaah oh kita duduk bimba dia tahu panah ni haji kata jangan duduk mikir kita ni bila Allah panggil mari jadi tetamu dia musim panah kau musim sejuk semangat tu kena kuat duduk di Arafah ada kemoh sekarang ni pula ada pokok pula ha. tahun ni anak tengok Jemaah-jemaah oh, oh kita ni macam satu fenomena dia panggil fenomena. Bila lepas tengah hari wukuf, Ada akan keluar pergi duduk bawah pokok. Bawa isteri dia. Nah, nampak senyum hak baru balik, balik Mekah tu. Hak ingat dekat Mekah. Ingat tak? Duduk bawah pokok, duduk, duduk zikir, baca doa. Ada setengah maktab ni tak ada pokok. Jemaah oh boleh komplain kepada pihak penganjur. Dia kata kenapa bawa dia pergi maktab? Hak tak ada pokok. Orang lain boleh doa dengan isteri bawah pokok, dia seorang dia duduk bawah kemah tak jadi. Dan nak pokok juga. Ha, kita kata rupanya, satu fenomena berdoa di bawah pokok ni pada musim haji, jangan dipandang mudah. Pihak penganjur kena ambil kira. Kalau pokok tak ada, kena buat mari juga pokok mana-mana pun letak situ, biar, biar boleh duduk. Jemaah kita ni, duduk bawah pokok, boleh berdoa situ. Allahu Akbar. Kita kata ini para jemaah sekalian, suasana haji yang berlaku. Maka Allah Ta'ala sebut Inna iddata syuhuri inda Allah Ithna asyara Fi kitabillahi Yawma khalaqas samawati wal ar Minha arba'atun hurum Zalikad dinul qayyim Fala tazlimu fihin Anfusakum Bulan dua belah bulan ni Allah Ta'ala dah gazet daripada hari Khalaqas samawati wal ar Hari Allah Ta'ala cipta langit dengan bumi Dia letak dah dua belah bulan ini. Tapi kalau bulan Syamsi dia tak berubah. Macam kita sini dah. Musim tengkujuh dia mari hujung tahun. Musim panah, masa ni. Musim ni tapi bulan Qamari dia berubah. 10 10 hari setahun dia akan cepat. Di tahun depan ni kita mungkin di awal Jun kita akan wukuf lagi awal. Mungkin 5 tahun lagi kita akan pergi wukuf waktu sejuk. Allah harus 10 tahun lagi. Wallahualam itu di antara peristiwa-peristiwa yang berlaku pada jemaah sekalian kata di Syekh Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala seorang ulama tabi'in Hasan Basri ni masyur kalau sebut Hasan Basri ni orang terkenal dengan seorang ahli tasawuf ahli al-qulub tapi kita kena ingat Hasan Basri ni dia bukan ulama tasawuf saja dia ahli pekah mujtahid orang kupur sekarang ni dipanggil fiqhul hasan pekah al-imam al-hasan al-basri ia meninggal pada tahun 110. Dia kata apa? Inna Allah hafta tahassanah bisharin haram. Allah Ta'ala mula permulaan tahun hijri ini dengan bulan haram. Muharram. Dan diakhiri dengan bulan haram. Falaysa syahrum pisanati. Maka tidak ada bulan selepas daripada Ramadan, bulan yang paling mulia yang paling afdal untuk kita beribadat selain daripada bulan Muharram. Sebab itulah kita peringatkan para jemaah sekalian dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata Nabi afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Puasa sunat yang afdal untuk kita lakukan Selepas daripada Ramadan Iaitulah puasa pada bulan Muharram Jadi para jemaah ambillah kesempatan Dalam bulan Muharram ni hari ni baru tujuh Ambil kesempatan kita puasa banyak Dan insya Allah Hari Khamis ni Hari Khamis ni Iaitulah hari Tasu'a Hari sembilan Muharram Hari Jumaat Hari sepuluh nah, Kena ingat lah kalau ada orang, ada lah orang rasa nak buat kenduri ke hari kami dengan hari jemaah ni ni tak tangguh lah tunda kita nak puasa kalau tuan rumah kata eh, saya tak nak puasa eh awak tak nak puasa tak apa tapi jangan menghalang orang lain untuk berpuasa rugi besar pahala puasa tu besar pahala puasa pada 10 Muharram yang dikenali dengan nama hari Ashura kita kena tukar lah Jangan duduk main buah lama lagi kan ha, oh, Kalau Zaman dulu kan Hari Ashura ni hari kacau bersurah Kita kacau hari lain bersurah nak makan Makan ni bila-bila pun boleh Tapi kalau tak puasa hari Ashura Untuk tahun ni tak ada lah Oh tak apa ustaz Tahun depan pula Eh Yakin kalau kita hidup tahun depan Yakin kalau kita hidup jadi hadis Nabi kata afdalusiyam puasa sunat yang paling afdal selepas daripada Ramadan puasa pada bulan Muharram. Jadi para jemaah yang ada kemampuan, yang ada kesihatan jangan duduk uh, buat payah puasa. Oh dia ada bau kita akan puasa hari Khamis ni, hari, hari satu atau hari hari Senin depan pula, hari tengah bulan Ramadan, bab hari tengah bulan Muharram dia panggil hari putih. Hari 13, 14, 15 banyak hari lagi boleh puasa ni ambil peluang tak so, sedih kira perut ni kalau kita dia makan lagi kita makan budi timoh kita puasa budi tidak, tidak, jadi tak ada masalah nah sampai kau orang hok gastrik pun kalau gastrik hok hok perengkap awal-awal ni lah hari tak gastrik tak makan oh yang yang main kata kalau hari dia puasa hari dia puasa gastrik tak mari pula dia pun sporting yang dengan orang yang puasa ni lah. Cuma kita yang buat alasan. Kenapa tak puasa tu? Dia Kalau dia boleh cakap dia marah rasa. Ah, dia kata kita lah. Padahal dia malah. jangan jangan duk cari alasan. Jangan cari alasan. Maka wa afdalus salati hadis tadi tak habis. Wa afdalus salati ba'dal lail. Solat sunat yang lebih afdal selain daripada solat malam, solat solat fardu Iaitulah solat sunat pada waktu malam Jadi kita siang kita puasa Malam kita ber, bertahajud Bangun Solat Berapa rekaat yang kita mampu Bismillah Tawakal Allah Tak usah duduk cari rekaat banyak-banyak lah Kalau kita kata tak larat Kita buat je Biar ada dalam rekod kita ni Dalam perjalanan hidup kita ni Ada solat malam Ada puasa siang Ada zikir Ada baca Quran lagi panjang kita hidup lagi banyaklah peluang kita nak nak apa nak mendekatkan diri kepada Allah azza wa jalla kata Syekh Abu Usman An-Nahdi rahimahullahu taala seorang ulama salaf dia kata apa kana yu'azzimuna thalatha asharat ha, tanda ni pada jemaah ulama salafus -salaf, orang -orang salih orang-orang yang soleh zaman dulu mereka membesarkan tiga kali sepuluh tiga kali sepuluh sepuluh yang pertama sepuluh akhir Ramadan sepuluh akhir Ramadan orang-orang salih tak ada masa nak tidur malam sebab apa? sebab mencari Lailatul Qadar Lailatul Qadar duduk mana? duduk di sepuluh akhir Ramadan hai lama teh para jemaah sekalian Allah Ta'ala banyak dah bagi diskaun kita ni tidak diskaun kan ni? Kalau kata Layatul Qadar tu berada satu malam di bulan Ramadan, 30 malam kita kena tunggu. Dak. 30 ambil 10 akhir aja. Nak suruh nampak semangat siapa dia nak, siapa tak nak. Ada orang komplain, kenapa dia Allah Taala tak bagi tahu saja. Malam ni Layatul Qadar. Tuhan nak tengoklah siapa yang betul-betul nak, siapa yang betul-betul tak nak. Siapa yang nak tak nak. Nak Layatul Qadar tapi tak nak ibadat, ada rugi. Satu. Sepuluh yang kedua. Wal ashrul wal min zil Sepuluh awal bulan zil hijjah. Baru yang lalu. Kita pun ada dah. Dulu anak ada baca risalah di sini. Belum pergi, belum pergi haji tahu-tahu yang dulu. Risalah tentang sepuluh kelebihan apa ni kelebihan 10 hari awal Zulhijah sehingga akan di, disebut oleh dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha? Uh, Nabi kata ma min ayamin al salih fiehna tidak ada mana-mana hari kita melakukan amal soleh padanya lebih disayangi disukai oleh Allah lebih daripada 10 hari terawal Zulhijah insyaallah mudah-mudahan para jemaah telah menunaikan tanggungjawab mengisi 10 awal Zulhijah dengan ibadat-ibadat yang banyak kita kata alhamdulillah di antara ibadat besar yang dianjurkan iaitu kita ber berpuasa pada hari Arafah. Puasa ke kan tak baru ni? Puasa, alhamdulillah. Ha dia kata puasa ustaz cuma tak tak istiharah orang. Tak payah istihar Kita istihar ni benda lain. Kalau Nabi suruh istiharnya berapa perkara? Kalau Nabi suruh maklumkan pada orang. Ya itulah bila waktu solat dia suruh istihar. Tut bila al-Fadhil tu bila kena azan panggil mari. Tidak kata semaya senyap-senyap dak. Walhalnya kalau nak kira lah kalau nak kira kita sudah ada dah takwim ada dalam kalendar, dalam telefon ada ada azan dalam apa ni dalam jail kita pun bunyi gato pula di dinding takwim macam-macam takwim kita ada tapi payah juga nak sampai ke masjid maka satu syariat yang dianjurkan supaya azan lawan azan panggil orang mari solat yang kedua yang Nabi kita suruh istihar Iaitulah perkahwinan Majlis kahwin A'linu bin nikah Eklankan perkahwinan Tak boleh senyak-senyak Kalau oh, senyak cerita lain Kita malah nak ulah dah Takutnya marah kawan-kawan ya. Dia kata kalau nak menikah istihar lah Tak usah duduk sembunyi-sembunyi Payuh Ni orang duduk tulang ni menikah dua beradik Nikah dua beradik Dia berkenal dari dua tu dia kata saya ini anak yatim, mati ayuh mati saya kecil. Pak perempuan kata samalah kita dua ni senasib. Ada tak apalah sama anak yatim ke? Rupanya dua beradik dah dua tu. Anak, anak. Lepas kahwin baru tahu. Baru tahu dia ni anak. Kita kata subhanallah. Ini masalah. Jadi yang ketiga yang kita tajuk kita ni hak tuah Zulhijah tu selesai dah. Ha, kemudian 10 Zulhijah kita juga telah melakukan ibadat yang besar yang dianjurkan ia itulah ibadat korban korban yang kita baru ni Alhamdulillah korban oh, dia kata tak ada nak korban Ustaz luar negara korban ayat ketiga terlepas dalam 10 awal Zulhijjah tak sah lah para jemaah kita jangan kita bukan bincang soal, soal soal soal, hukum ini soal afdaliyah kerana itulah kita kempen para jemaah sekalian kita kena kempen supaya kita berkorban di tempat kita raya lepas maya raya bismillah Wa'ala millati rasulillah kita semulai korban sebab hari raya tu hari 10 Zulhijjah termasuk dalam 10 yang terawal Zulhijjah oh saya semulai hari yang ketiga dah muka luar negara macam-macam lah nah, tak siapa gila kita tahun ni ada pelik sikit raya Mekah awal pada kita sehari Entah tak? ada setengah orang ni dia wakil orang yang suruh melih kerubah kepada dia Mekah oh, timbul soalan baru ni dia kata sah ke tidak sah tua kerubah duduk di Malaysia tak semayah raya lagi wakil dia di Palestin ke di mana sembelih dua kerubah untuk dia sah ke tidak jadi Alhamdulillah pihak Ali Ali Fatwa apa ni mengistiharkan bahawa korban itu ikut wakil kalau wakil hok kita wakil tadi semaya gaya dah dia, dia korban untuk kita walaupun kita tak semaya gaya lagi sah lah korban itu tak usah duduk memikir panjang ni ada setengah orang yang su sudah lah ustaz kita Malaysia tak gaya lagi Hok saya kita, kita wakil di Arab tu apa ni atas gambar mari semula siap dah kata rakyat kau, kau penganjur buat hok negara lain dulu lah hak negara Malaysia ada tangguh dulu hari kedua biar tentu orang, orang di Malaysia semaya gaya baru tak keliru uh, baik wal ashrul awal min al muharram dan para ulama salah juga mengambil berat tentang 10 awal muharram. Sebab apa dia ambil berat tentang 10 awal muharram? Sebab di sini ada puasa hari Ashura dan hari Tasua. A. Maka alhamdulillah para jemaah sekalian Allah SWT beri kepada kita peluang awal akhir tahun baru ni kita puluh sepuluh hari terawal dengan ibadat-ibadat berakhir dengan sekitar korban Alhamdulillah mari awal Muharram ni pula kita puluh pula beribadat dengan berpuasa dan kita banyakkan infak fi sabilillah kita banyak sedekah banyak buat pahala maka insya Allah awal tahun akhir tahun kita lakukan kebaikan mudah-mudahan Allah Ta'ala akhiri hidup kita dengan kebaikan kita dilahir oleh mak kita dulu tanpa dosa kita juga pergi haji baru ni alhamdulillah Allah taala apa ni Allah taala nabi sebut dalam hadis raja'a min zunubihi orang yang melakukan haji tidak melanggar syarat-syarat peraturan dia dia akan keluar daripada dosa dia sebagaimana keluarnya kita daripada perut mak kita dan kita harap sekali lagi para jemaah sekalian kita akan keluar daripada dunia ini dengan di akhir umur kita kerana kadang kadalah hadis kata al a'malu bil khawatim al a'malu bil khawatim amalan kita ni dikira yang terakhir kalau orang tu nak lara peringkat awal lara hanyu eh dekatnya nak mati wujud-wujud umur masya Allah jadi ahli masjid pergi haji pergi umrah dia bertobat dia juruh dia jadi molek alhamdulillah orang ni insya Allah Mati dengan Husnul Khatimah. Banyak kali dahana sebut contoh-contoh sahabat sahabat yang yang ah yang awalnya menentang Islam tapi mati di atas Islam. Di antaranya Abu Sufyan, panglima besar yang telah menyekat kemarahan Islam di peringkat awal, Khalid bin Walid akhirnya mati dalam Islam dan ramai lagi lah tokoh-tokoh sahabat yang asalnya menentang Islam tapi mati dengan Husnul Khatimah. Kita kata Alhamdulillah Jadi para jemaah sekalian kita hari ini Tak seduk mikir aku dulu lara Aku dulu tak baik Adakah peluang Allah SWT nak beri kepada kita Jawabnya naam Tidak ada siapa yang boleh menghalang Di antara kita dengan rahmat Allah Sekiranya kita ambil peluang untuk bertaubat Mengabdikan diri kepada Allah Di saat akhir inilah waktu kita Nak beribadat berAllah Allah Azza wa Jalla Tapi biasalah bila orang nak jadi baik Kita akan melalui lorong-lorong halangan Apa ni ujian-ujian akan mari Banyak kaya kita akan lalu Nak jadi baik apa saja pun Allah Ta'ala akan uji Kebaikan kita tu Benar ataupun tidak Jadi para jemaah sekalian Bila mari hari awal Muharram Maka di sini ada satu hari Dia panggil hari yang besar Iaitulah hari Ashura Hari Ashura ni hari apa? Ha, kita kena tahu sejarah. Kita nak ambil dari sudut sejarah. Sejarahnya, Yahudi, pengikut Nabi Musa AS, Atba'ut Taurah, sangat mengagungkan hari kebesaran hari Ashura ni sebab hari Ashura ni hari Nabi Musa selamat daripada Fir'aun. Hari Musa Hari Nabi Musa selamat daripada Fir'aun. Eh, uji Fir'aun dengan Musa ni berat ke tak berat? Eh, berat benar. Tuan-tuan kena ingat. Ketika Nabi Musa nak lahir. Nabi Musa nak lahir. Ketika itu. Fir'aun telah dapat satu isyarat. Seorang kanak-kanak dari Bani Israel akan lahir. Dan dia akan meruntuhkan kerajaan Fir'aun. Jadi Firaun ni bila tahu kerajaan dia akan jatuh. Tak tak lalu makan kata orang. Tak lena tidur, dok mikir. Kita tengoklah suasana yang ada hari ni pun kita nampak. Tak? Bila berebut kerusi ni macam-macam timbul masalah. Jadi Firaun pun dia bimbang juga kerusi dia akan dicabar. Para jemaah sekalian ni, boleh tanda rekod cerita Nabi Musa dengan Firaun lebih daripada hampir 30 tempat Allah Ta'ala sebut dalam Quran cerita paling banyak buka dalam surah ni kejap mari Musa Nabi Yusuf sekali ya cerita dia beza sebab apa cerita Nabi Musa berulang sebab apa cerita Nabi Musa berulang cerita Nabi Yusuf Allah Ta'ala sebut fi surat Yusuf satu cerita apa sebab Ah ha, tanda ni dia panggil ini ilmu kajian tentang tadabbur al-Quran. Sebab Nabi Yusuf ni cerita keluarga. Cerita keluarga. Keluarga dia, adik-beradik nakal. Terpaksa dia kena mengembara jadi hamba sana sini menghadapi ujian akhirnya dia menang. Bila dia menang, dia kumpul balik adik-beradik, dia maafkan. Ini dipanggil cerita kita dalam keluarga ni ada kalanya ada di antara kita adik-beradik yang tak berapa ngam kata orang sekarang. Ada ke tak ada? Ada. Sebab itulah orang ada buat ceramah sekarang ni, harta pusaka jangan jadi harta puaka. Sedap juga tajuk dia tu, tak? Harta pusaka jangan jadi harta puaka. Maknanya dengan sebab kita tak bagi harta tu molek, anak-anak kita berkelahi berpuakanya harta kita menyebabkan anak-anak jadi kelahi adik beradik bala tapi Nabi Musa AS Nabi yang berdepan dengan kisah yang cukup besar para jemaah sekalian boleh buka dalam suratul qasas suratul qasas ayat 7 Allah Ta'ala sebut tentang bagaimana peristiwa Nabi Musa wa auhayna ila Musa ila ummi Musa an ardi'i Nabi Musa dilahirkan pada zaman Fir'aun bunuh anak laki-laki ini cabaran besar tapi yang peliknya dia bunuh anak orang itu bunuh orang ini siapa siapa tanya waktu Nabi Musa fal taqatahu alu fir'aun li lahum aduan wa hazana Allah Taala campurkan dalam hati keluarga Musa keluarga Firaun sayang ke baby Musa ambil letak dalam istana kita kata ini di antara perkara ajaib yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita tentang Nabi Musa eh kalau Fir'aun itu Tuhan hos bagaimana dia mengaku dia ambil ke tidak Musa dia ber, ah, budak ni lah budak pelik ni apa ni duduk dalam raga dalam bekas nak hanyut mari ke pengkalai Fir'aun tiba-tiba dia boleh ambil patutnya patutnya kalau kita mikir dengan otak kita kita tidak mikir dengan hikmah Allah SWT kita kata hmm, bodoh Fir'aun tapi itulah ketentuan Allah Azza wa Jalla bahawa Tuhan nak Fir'aun yang besarkan Nabi Musa AS baik cerita Fir'aun dengan Musa ni panjang akhir sekali bila Nabi Musa AS sudah besar dan dia pun berlawan dengan Nabi Musa Nabi Musa lari ke Madian balik semula ke, ke Mesir jumpa dengan Fir'aun Maka bertembunglah Fir'aun dengan Musa Lama masa tu Lama masa Sehinggalah Fir'aun Kejar Nabi Musa AS nak bunuh Nabi Musa bawa lari Lari Bani Israel ke tepi laut Depannya laut Belakang Fir'aun Nak pergi mana agak-agak kita ni Depan kita laut Belakang Fir'aun Kalau sungai boleh berenang Laut ni Ai, tak boleh nak tak gerak berenang. Nah, ada ke orang berenang sini ke ke apa ni? Nu, apa ni pula hak kat ngitan ni? Pula apa? Pula berhenti. Ada dah orang berenang. Kalau selat Melaka ada tu. Kalau sungai boleh berenang ni. Maka pengikut Nabi Musa kata, "Ya Musa, innalamudrakun." Musa kita kena tangkap dalam Musa para jemaah sekalian Nabi Musa yang membesar dengan bimbingan dengan hidayah daripada Allah Nabi Musa kata jawab kata kala inna ma ya rabbi sayyidi tidak aku ada Tuhan Allah Taala akan selamatkan aku mu jangan takut bila Nabi Musa sapa tepi laut Allah Taala perintah kepada ya Musa an idrib bi asakal bahra ambil tu kamu pukul laut Nabi Musa pukul laut terbelah Nabi Musa lalu Sapa ke Fir'aun Takkan kita tak boleh pergi Musa boleh pergi Nabi Fir'aun pun lalu juga Maka Sapa tengah-tengah Laut pun takut balik Takde lah Tinggal gemulahlah Fir'aun Tapi Allah SWT Tak nak Fir'aun hilang Begitu saja Maka Allah Ta'ala hantar balik Hantar balik Mayat Fir'aun ke pantai Sampai hari ni pun orang dok main lagi dengan mayat Firaun. Learning ni Firaun Ramses nama dia. Masih ada lagi dalam istana dalam muzium Firaun di Mesir. Tak masuk tak masuk kubur lagi. Sebab apa Allah hantar mari? Kenapa Allah hantar mari? Mayat Firaun tu hantar balik. Supaya orang tengok hmm, mati sungguh Firaun. Jangan duduk mikir macam orang otak pelik. Dia kata orang orang hebat tak mati. Macam kita di Malaysia ni beberapa hero-hero yang hebat-hebat tu, hantuah kau beberapa benda. Gapa lagi hok hok. Hok pahlawan-pahlawan hok tak mati ada ke? Eh, hok ileh. Banyak. Kalau pahlawan Syiah nampak ramai lagi. Bawa dia tak mati ke tu? Apa ni? Gapa nama Imam Mahdi dia ada dah. Beratus tahun duduk tunggu di serdak di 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 Iraq jangan Maka kita mengatakan Allah Taala hantar mari Firaun ke laut supaya orang tengok ah ni dia Firaun. Maka Al Imam Al Bukhari dan Muslim meriwayat hadis daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia kata qadima Rasulullah sallallahu al-Madinah Nabi Gi ke Madinah Tuan-tuan kena ingatlah waktu Nabi Sapa di Madinah ni. Dia tengok orang Yahudi membesarkan hari Ashura. Membesarkan hari Ashura. Faqala, Nabi bertanya dia, Mahadzal tasumun. Orang dia besar hari Ashura ni, maka Nabi tanya dia. Mempuasa apa tu? Apa yang kamu puasa? Dia kata, Hadha yaumun azim. Eh, dia kata ini Hari besar hari Allah Ta'ala selamatkan Musa daripada Fir'aun nah, ini dipanggil hari secara para jemaah kena ingat hari-hari Ashura ni kita kata hari ini dalam dalam secara hari ini dalam secara jadi hari ini hari Musa Fir'aun tenggelam Nabi Musa syukur Allah Ta'ala berpuasa kita pengikut Nabi Musa semuanya berpuasa pada hari Ashura Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Fa ahaqqu wa aula bi Nabi kata kami lebih berhak lebih utama untuk menghormati Musa daripada kamu. Maka Nabi pun berpuasa dan Nabi suruh sahabat-sahabat juga berpuasa. Ha, ingat ni. Para jemaah sekalian, puasa ni bila berlaku? Pada tahun yang kedua. Tahun yang pertama tak jadi sebab Nabi kita bukan hijrah pada bulan Muharram. Ini dari sudut fakta sejarah, tuan-tuan kena ingat Nabi kita berhijrah di akhir safar Akhir safar Dia keluar daripada rumah dia Dia pergi masuk dalam bukit Bukit apa nama Mekah tu? Bukit Sur Ingat tak? Bukit Sur Hari ni ramai orang yang pakat naik Bukit Sur Dan Kita tengok tempat Nabi hijrah Satu lagi bukit di Mekah Yang masyur nama dia Jabal Nur Bukit Herak Bukit Herak lah ni dia buat muzium dia ambil gambar bentuk bukit tu dia buat bawah kalau salah tengok orang pergi haji ke umrah dia dalam bukit dalam, bu dalam bukit apa ni dalam gua herak tu hak tak sepatut dengan dia dengan sakit lutut dengan apa kita tahu lah tu gua muzio tu bukan gua sengoti ha, ah, ramai ada orang update ni oh dia kata dalam gua ni kita duduk kawan-kawan dia kata mikir macam mana awak boleh naik awak sakit lutut rupanya gua dalam muzio tapi dia buat comel kalau kita tak, tak tengok ke kalau pandang ambil gambar Mata duk legu hak atas. Ha mai. Dan Nabi Sapa Madinah pada 12 Rabiul Awal tahun yang pertama hijrah. Lepas dah puasa. Jadi Nabi tengok pada awal tahun yang kedua, dia tengok orang Yahudi membesar Nabi tanya, "Kenapa kamu besar?" Dia kata, "Hari Musa selamat, maka kami berpuasa." Nabi kata, "Nahnu ahqqu bi Musa minkum, kami lebih berhak untuk menghormati Musa daripada kamu." Jadi alhamdulillah para jemaah Nabi kita puasa Nabi kita memerintahkan sahabat-sahabat yang tak puas yang tak puasa lagi, yang puasa lagi itu puasa, yang tak puasa disuruh puasa. Jadi kita kena ingatlah pada jemaah sekalian alhamdulillah Kalaulah Yahudi pun puasa pada hari Ashura orang-orang kafir puasa juga pada hari Ashura menghormati Nabi Musa. Bagaimana dengan kita? Adakah kita rasa kita tak tak layak hormat Nabi Musa? Adakah kita tidak nak membesarkan Nabi Musa? Amak ke para jemaah sekalian jangan lupa ambil tarikh molek-molek hari 9 Zulhijjah untuk tahun ni bila hari Khamis ni hari 10 hari Jumaat ingat hari Khamis hingga hari, hari Jumaat ingat puasa dua hari itu. Nabi kita berpuasa Dalam hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata "Siyamu yaumi Ashura" Berpuasa pada hari Ashura berpuasa pada hari Ashura aku mengharapkan ahtasibu Allah ayukaffira sanata allati qablaha aku mengharapkan Allah taala menghapuskan kafarah dosa setahun yang lepas hadis ini sahih riwayat muslim maka nabi pun puasa. puasa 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 banyak tahun dah puasa sahabat-sahabat tengok yahudi ni kuat sangat membesarkan hari asyura hari asyura ni dia berhiaslah dia berjanguk dia bergembira happy sebab nak menghormati Nabi Musa maka orang bagi beritahu Ya Rasulullah Yahudi ni besar sangat hari Ashura ni termasuk Nasara ikut Yahudi sekali maka Nabi kata fa'inkan al-amil qabil insyaAllah tahun depan kalau aku hidup lagi aku akan puasa hari sembilan sebab apa? sebab apa nak puasa hari sembilan? supaya kita berbeza dengan Yahudi. Yahudi puasa sehari, kita puasa dua hari. Ah oh, dia kata kalau gitu Tak usah puasa sini. Ha, sedak juga ni mari hujah. Hujah karut ni. Dia kata, kalau kata Yahudi puasa, kita tak puasa baru lawan dia. Tak boleh kita nak puasa tapi nak menyalahi peraturan Yahudi. Maka di sini para ulama mengatakan martabat puasa hari Ashura ni ada tiga. Tiga martabat. Yang eloknya Kita puasa pada hari Ashura Dan kita puasa pada hari sembilan Sembilan, sepuluh Sebab Nabi nak kembar dua tu Nabi nak kembar dua tu Kalau tak dapat juga Kita puasa hari sepuluh dengan hari sebelas nah, Jadi Supaya Tak puasa sehari Lebih-lebih lagi pada hari ni, ni Tahun ni pula Hari Ashura kita jatuh pada hari Jumaat. Terdapat hadis Nabi SAW tak suka makruh kita puasa hari Jumaat saja. tapi kalau kita kata bukan, bukan aku puasa hari Jumaat saja, aku puasa hari Ashura saja, aku nak puasa hari Ashura, insya-Allah tidak makruh tapi eloknya kembar. 9 10 Kalau tak dapat kebetulan ayah kami ni ada masyakah, kena pergi hospital, kau sakit, kau apa benda, kita ambil 10 11. Mul khalafat al-yahud. Ada ulama kata hok comel menanya 3. 9 10 11. Kalau kita boleh ambil hari ini, lagi cantik. Bukan sekat muka lapang dengan Yahudi, muka lapang dengan segala orang atas dunia ini, kita lawai belakang. Jadi para jemaah sekalian, kita lawai Yahudi, bukan dengan berhias, bukan dengan kita jangok pada hari Ashura, tapi kita lawai Yahudi dengan apa? Dengan kita berpuasa pada hari tersebut, boleh ke tak boleh? InsyaAllah kena kata boleh. Takdir Allah SWT berlaku dua peristiwa. Ada peristiwa besar yang berlaku dalam dunia ini. Kebetulannya penghulu pemuda ahli surga Nama dia Sayyidina Al-Husain bin Ali. Kenal ke tak kenal kita Sayyidina Husain? Anak Sayyidina Ali. Takdir Allah SWT -nya, dia ni mati pada hari Ashura maka puak-puak syiah puak syiah ni sedih sangat-sangat dengan kematian Husin kita boleh tengok dalam TV dalam dalam internet boleh tengok hari Ashura nanti puak-puak syiah ni Duk merakok merakok nak pergi ke kubur Sina Husin dia tak panggil Allah dia panggil Husin ya Husin Husin Ani ha, kalau hok kuat benar hok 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 gila orang kuat sikit dia pukul tubuh dengan besi Om. Um. Om. Um. Ah ni hok kuat. Hok kuat kuat tepuk dada. Hussein. Ah ni hok tak kuat. Hok kuat benar ni dengan pisat tajam tu. Pukul belakang. Anak sekali masa haji kebetulan di Mina ana duduk di sebelah orang orang Iraq. Orang Iraq ni dia kata dia mazhab Ja'fari, mazhab Syiah. Ana pun tanya dia, Syekh. Dia kerja di kedutaan Iraq pergi haji dengan kita masuk pakej Malaysia sebab dia mari daripada Kuala Lumpur duduk tidur sekali kata tanya dia Syekh sejarahmu hidup ni mu pukul berapa kali tu tubuh hari Ashura dia kata la wallah aku tak pernah tubuh pukul walaupun sekali dengan pisah hok gen ada lah husay ni dia kata kita tanya dia kenapa tak pukul mu tak sayang ke husay ke nah, dia panggil soalan yang provokasi mu tak sayang ke husay ke tak pukul dia kata mu kena cerdik nak tanya soalan apa. Ha, kata tanya ni sebab nak cerdik. Mu tengok tu hak serba hitam tu. Hak serba hitam dia panggil mulah ayatullah tu. Kalau dia pukul, aku pukul. Rupanya ayatullah dia tak pukul betul betul Hak pukul ni hak ayah-ayah ni. Hak duduk darah apa di sini. Hak hak kecil-kecil ni. Hak besar-besar tak pukul. Kita dalam Islam dalam al-sunnah ni bila kita campur orang buat ibadat, kita tu guru kena ibadat dulu dia ada tok guru dia tak buat orang oh, sakit dia buat hot oh, lain hot oh, lain tu malah cerita lagi ah, tu bab mutaah oh, bab apa tu hot tu dia kata ayah dulu ha dia lepak pukul tubuh dia kata ayah ayah ke dia ni jadi perbuatan pukul tubuh ni perbuatan yang salah jangan duduk tak usah duduk ambil sensitiviti lah kata oh saya ni cinta ke alul baik lah saya ni sayang ke keluarga Nabi lah eh sayang keluarga Nabi bukan dengan pukul tubuh kita sayang keluarga Nabi dengan kita mempertahankan maruah mereka kita mempertahankan hujah para sahabat itu disayangi oleh Allah Azza wa Jalla adapun perbuatan pukul tubuh dilarang untuk Husain ke untuk siapa saja dalam hadis nabi sebut sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa minna man darabal khudud wa syaqqal bukan daripada ajaran kami orang yang tapah pipi bila ada kematian pain tapah koyok baju wa dakwa bi jahiliyah duduk melau meratak dengan dakwa-dakwa da dengan selawangan jahiliyah oh mati dalam orang kita saya tak ada pula itu perata jahiliyah kita pun bila, bila ada kematian jangan buat benda ni jadi masyarakat Melayu ni anda tengok tak ada perangan lagi ni tapi kalau Arab ada lagi orang-orang bangsa lain sebahagiannya ada anda sekali di masa di Madinah Kebetulan rumah satu yang pelajar kita ni di Hayun Nasir, sebelah kita tu ada bangunan yang tinggi. Orang-orang pekerja luar daripada Pakistan daripada India, dia sewa situ. Satu malam bunyi orang bertepi, buka tikak nelo bunyi melau. Bertepi, pekiu-kiu bunyi. Eh kata ada masalah apa ni? Kelainnya balah dengan suami dia ke mana kita bu, keluar rumah nak tengok. Ramai orang kata, kata Lish. Eh Syahzah, apa ni? Dia kata ni, orang ni mok dia mati di negara dia di India tu. Duk topik duk tarik rambut koyok. ah kata ada lagi perang jahiliah. Perang jahiliah. Jangan buat. Dia panggil anniyahah. Anniyahah dilarang oleh oleh Islam tidak dibenarkan dipanggil dakwal jahiliah. Jangan koyok baju. Jadi puak Syiah ni setiap tahun Hijau dia koyok baju, koyok tubuh, meratap, duk manggil Husin. Kita kata ini perbuatan karut, ya. jangan siapa ada orang buat. Jadi hadis ini, Nabi kita larang, dalam hadis hadis ini muttafaqun dalam hadis Abi Musa Nabi kata an, uh, kata Musa anna Allah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari'a saliqah. Nabi berlepas diri daripada orang yang bila berlaku musibah kematian duduk meratap. Wal haliqah cukup kepala. Ah jangan molek. Ni ada sebahagian orang ni dia bernazar nah kalau sekian-sekian sekian nak cukup kepala tak sah. Nah, biasanya kalau kalah bola lah banyak ok oh, lepas kalah bola tu bit stadium kalah cukup pala ataupun kalau benar. Tak ada. Tuan-tuan kena ingat cukup kepala ni ibadat dua kali. Waktu kita mula-mula lahir dulu dicukur kepala dia pada hari tujuh kemudian waktu kita pergi haji cukur kepala waktu kita tahallul itu cukup, nak ibadat pergi Mekah oh saya nak beribadat hari ini dengan cukur kepala, tak ada kalau budaya kita nak tak saya suka kamu pendek kamu tak ada masalah tu tapi nak kata di atas nama ibadat beribadat kepada Allah Taala tidak wa nabi kata yang kedua wasyaqa orang yang mengoyak baju ini semua ni nabi tidak mengaku orang yang pengikut umat dia hadis ini muttafaqun alaih maka jangan kita buat perkara yang kita tidak baik yang tidak baik jangan duk buat benda-benda karut satu lagi kumpulan nah ini kumpulan yang kedua dia panggil puak-puak nasibi Nasibi ni kumpulan yang benci pada Sayyidina Ali. Ha, dia panggil puak khawarij. Dia Sayyidina Ali ni waktu berlawan berlaku tiga. Hak ha, apa ni? Hak menyokong nama dia Rafidhi ataupun Syiah. Hak benci pada Sayyidina Ali nama dia khawarij, ada kumpulan nama dia Nasibi. Nasibi ni dia benci pada Sayyidina Ali. Dan dia suka pada hari Ashura sebab Sayyidina Hussein mati. Jadi kita jangan buat lah. Jangan duduk main. kenapa gembira hari Ashura ni? Ay, eh, tak ada. Kita bukan nasibi. Bukan gembira. Tapi sebab itulah kata di para ulama. Tidak elok kita menampakkan kita tu nampak happy pada hari Ashura. Maka ahli sunnah. Pengikut sunnah Nabi SAW hari Ashura. Kita buat apa? Kita berpuasa. Tanda kita syukur. Kebenaran Nabi Musa. Tanda kita ikut sunnah Nabi SAW dan menyambut hari Ashura Iaitulah dengan kita berpuasa Jadi insyaAllah Para jemaah sekalian kita pakat berpuasa pada hari Ashura Jangan duk cari benda yang pelik-pelik Benda yang tidak ada Sebab apa? Kalau tidak kita akan jadi manusia Yang kita tak tahu bagaimana keadaan Yang kita nak nak buat Jadi Alhamdulillah Puasa ni di antara amalan yang diajar oleh Nabi SAW Jadi janganlah kita tak buat Benda yang kita rasa mudah tapi mempunyai pahala yang begitu besar mempunyai apa ni pahala yang begitu baik supaya kita tidak masuk dalam kumpulan yang di, yang disebut oleh uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kumpulan orang yang membuat perkara-perkara yang tidak baik pada hari yang kita dianjurkan supaya kita ingat kepada Allah azza wajalla. Jadi alhamdulillah. Maka kita dengan Nabi Musa ni banyak perkara Nabi Musa lawan dengan Fir'aun Fir'aun ni satu tokoh Ikon Kepada pemimpin diktator yang cukup besar Pemimpin diktator yang cukup berat Kerja dia ni Ngenak pada Bani Israel Boleh bunuh orang senang-senang Bukan senang tak. Mari bunuh orang Anak-anak orang hidup orang, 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 orang dia tak suka tak suka Katalah Kerana itulah kata orang Fir'aun Waktu dia mula-mula dia berlawan dengan hujah. Dia tengok Nabi Musa bawa bagi mukjizat tokak jadi ular tangnya keluar cahaya maka dia tak mau mengaku kalah dia buat lagu mana buat lagu mana dia panggil ahli sihir pada jemaah sekalian ahli sihir Firaun ni bisa hebat tapi bila sihir berlawan dengan mukjizat dia kalah sebab itulah dia kata ahli sihir yang tahu dia sihir perasaan ke tidak bila Nabi Musa campur tukar tukar Nabi Musa jadi ular Gisduk sedup ambil tali-tali tukar sihir mikro kaedah ahli sehir tali sama tali tak boleh makan sebab itulah Fir'aun ahli sihir terus beriman kepada Allah Azza wa Jal amanna Rabbi Musa wa Harun kami beriman dengan Musa Musa dengan Tuhan Harun Firaun ni Allah kata orang cabut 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 nyata cabut orang nyata Firaun tu ha aku panggil musuh lawan Musa mu ikut satu satu tim ahli sihir semuanya beriman dengan Nabi Musa alaihi ha, salam sebab itulah para jemaah sekalian kita ni kita dalam perjalanan hidup kita ni kita kena tengok kepada apa mukjizat yang dibawa yang menjadi bukti menjadi dalil supaya kita lebih kuat, lebih mantap keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Beriman. Firaun bagi amaran. Mu kalau tak tak undur balik, tak tinggal Musa kembali semula kepada agama Firaun. Firaun kata aku akan bunuh. Kerak tangan, kerak kaki, salib. Agak-agaknya takut ke ahli-ahli sahih Firaun nak lawan? Lah. Itulah iman bila sudah masuk dalam hati dia tak berganja. Tak berganja. Faqdi ma Kata dari saya, hey, Firaun, mu buatlah mu nak gapo Ikut mulah mu mau atas dunia ni. Maka para jemaah sekalian, satu lagi isu yang sama dengan peristiwa Firaun ni iaitu Ashabul Ukhdud. Ingat tak budak hok hok pergi belajar ilmu sihir Lepas tu dia bila raja nak bunuh dia tak boleh. Dia suruh kupu orang satu padang. Kupu satu padang. Panuh dia dengan nama Allah. Maka dia mati. Ingat dia cerita tu. Satu padang masuk Islam. Semua mereka ni dicampur ke dalam api oleh. Oleh penguasa pada masa tu. Tak ada siapa pun lari. Sebab iman sudah masuk dalam hati. Sekarang ni para jemaah sekalian. Bila kita mari bulan Muharram. Kita kena ingat balik kepada peristiwa Nabi Musa AS Bagaimana sifat Nabi Musa Allah Ta'ala mula dengan sifat tawakal kepada Allah Melalui mak dia Ni itulah video dia kata Kalau mak baik Anak akan jadi baik Walaupun ayah tak baik Kita tak sehingga aku lagi tu nah. oh, dia. Kita nak ayah baik Mak baik Baru jadi baik ha. Dia kata Video orang okay, buat video Dia kata kalau mak dia baik Walaupun ayah dia tak baik Tak apa Sebab tu ayah sedap hati Nah, dia kata awak telah awak dia kaya ke bini dia mu tu kena juruh kena semaya kena apa aku tak apa sebab anak nurum mak eh sedak dia punya ayat kita kata dak maka bermula daripada mak nabi Musa alaihi salam tawakal dia boleh campur anak dia ke dalam sungai yang begitu berbahaya risiko sangat tinggi siapa ke firaun kena bunuh kemudian Allah hantar balik semula Musa pada mak dia nabi Musa pula bila saat berdepan dengan firaun lari pula Eh, hey, kalau kita tengok mikir dengan otak kita, mati dah Nabi Musa. Nyalanyak di Firaun. Tapi Musa kata apa tadi? Kalla inna ma ya rabbi saya ditidak tidak Allah akan tunjuk jalan aku. Maka para jemaah sekalian, marilah kita di awal tahun ini kita pasakkan balik keimanan kita kepada Allah Azza Wajalla melalui sifat tawakal kepada Allah Azza Wajalla. Jalla. Hey, dia kata ustaz nak cakap aku nak tawakal, nak puasa dua hari ni pun duk mikir gerak ke tak gerak. Berat tak berat? Eh? Yahudi puasa. puak jahiliah puasa. Tiba-tiba kita hak oh saya ke Musa, oh nak ikut Nabi tak mau puasa, ajaib Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan buatlah apa saja pun kempen lah kita sekeluarga banyak kali dah kita buat kempen masuk syurga keluar satu sekeluarga kita kempen lah berpuasa puasa hari kami kita puasa hari jemaah dia panggil dua hari ini hari tasu'ah dengan hari asyurah Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang mencintai sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan orang yang menghargai tawakal perjuangan Nabi Allah Musa Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah dalam mengharungi suasana kehidupan yang baik ini, insya Allah. Jadi setakat itu dulu kempen kita pada kali ini. Jadi para ulama salaf saya ulang balik ulama salaf dia membesarkan tiga kali sepuluh, sepuluh akhir Ramadan, sepuluh awal Hijjah 10 awal Muharram. InsyaAllah mudah-mudahan kita termasuk di kalangan mereka. Dan kita juga tidak lupa akan berpuasa pada hari Ashura dan hari Tasu'a. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita kebaikan, kemuliaan. Dan kita akan mati dengan husnul khatimah. Hidup dengan penuh bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته